Kemudian larangan menyakiti dan membebani hamba di luar kemampuannya. Larangan ni pula untuk untuk tuan. Satu untuk hamba, satu lagi untuk orang yang ada ham, hamba atau tuan ham, hamba. Baik. Jadi Imam Muslim rahmatullah alaih meriwayatkan daripada Sayyidina Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhuma beliau berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma abdin abaqa faqad bari'at minhu dhimma maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mana-mana hamba yang melarikan diri daripada majikan atau daripada tuannya lah daripada tuan dia maka dia tidak akan mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala um, maknanya hamba dia seluruh diri dia milik tuannya dia tak boleh lari daripada tu tuannya. Mana Islam melarang satu orang hamba daripada lari daripada tu tuan dia. Mana dia buat diri tu ialah milik tuan dia. Dan sama ada tuan dia tu dapat dia dengan beli ataupun dengan ditawan. zaman dulu biasa kadang berlaku perang ditawan, maka akhirnya dia pun di, dia menjadi hamba. Jadi dalam Islam tak tak bagi satu orang hamba daripada melarikan diri uh, daripada tuan dia tapi Islam menggalakkan supaya orang yang ada hamba bebaskan hamba dia kalau orang tu dia hamba maka janganlah lari kalau orang tu dia ada hamba maka digalakkan supaya dia bebaskan dia punya hamba ok jadi dia ada dua sudut yang berbeza kerana waktu kadang, kadang bila kita tengok perintah Islam ni dia kadang sudut-sudut yang berlawanan juga kena tengok ha, bukan setakat tengok sudut tu bahkan sudut yang berlawanan juga kena te tengok ha, kadang kan ada saya beberapa kali beritahu di sini ha, kadang, kadang ada perintah Nabi untuk orang miskin maka yang kena baca tu orang miskin ada perintah Nabi untuk orang kaya maka yang kena baca tu ialah orang kaya ada perintah Nabi atau Islam lah perintah dalam Islam untuk ibu bapa Maka bila jadi ibu bapa kena baca Dan ada perintah untuk anak Maka sebagai anak kena baca perintah tu Jadi makna perintah Islam ini Ialah lengkap Setiap orang dia perlu baca Dia perlu tengok dia di mana Apa keadaan dia Dan dia perlu baca apakah perintah agama untuk dia Jangan baca perintah agama untuk orang lain Dalam Islam ada perintah untuk orang atasan mana pemerintah ada ada juga perintah untuk orang bawahan rakyat pun ada ha, semua tu ada maka kalau dia jadi bos dia kena baca perintah tentang bos kalau dia jadi uh, pengikut ataupun per rakyat maka dia kena baca perintah tentang rak, rakyat Ha, itu yang penting diketahui dalam Islam di dalam Islam perintah tentang hamba pun ada perintah tentang tuan pun ada Uh, bukan tentang uh, kepada perintah kepada hamba pun ada perintah kepada tuan pun ada uh, maka seorang tu kena tengok dia kat mana dan dia kena baca perintah yang berkaitan dengan diri dia jangan sibuk baca perintah berkenaan dengan orang lain ataupun tuntut hak yang dikenakan kepada orang lain Okay imam muslim uh, mana hamba kalau lari tak mendapat perlindungan Allah okay, imam muslim rahmatullah alaih meriwayatkan juga daripada Sayyidina Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma nabi sallallahu alaihi wasallam qaal idza al abd abdu lam tuqbal lahu salatun wa fi riwayatin faqad kafar ya, saya. Ha? Saya, saya, ya. dah baca ni ha saya tak baca kot tak apalah tak apa kita kita ulang okey daripada nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda apabila seorang hamba melarikan diri daripada, daripada tuan dia maka solatnya tak akan diterima oleh Allah taala dalam satu riwayat maka sesungguhnya dia telah kufur Ah ha, sampai begitu berat sekali. Dikatakan dia telah ku, kufur. Satu pertama dikatakan nak buat solat dia Allah tak terima. Solat Allah tak terima bukan mana tak sah. Tapi mana solat dia tu tak diterima oleh Allah untuk diberikan pahala. Tak Allah tak terima. Sihat, solat dia sia-sia. Tapi solat dia sah. Dan dia tetap kena solat. Bukan mana kalau Allah tak terima tak kena solat. Dia kena solat. Tapi solat dia itu tidak diterima, tidak makbul di sisi Allah. Tapi kalau dia solat tunaikan syarat rukun Maka solat itu tetap sah Dalam setengah riwayat lain disebutkan bahawa Hamba yang lari daripada Tuhan Dia telah kufur Kafir ha, Ini berat betul Tapi kalau kita tengok dari tafiqah Tak ada yang beritahu, kalau hamba lari daripada Tuhan Maka dia jatuh kafir, tak ada pun ha, Bila kadang-kadang bila disebut kufur Ialah boleh memberi makna Kufur di sini ialah Ada beberapa makna satu sama ada dia telah buat perbuatan kufur Tapi bukan maknanya dia kufur Dia buat perbuatan orang kafir Atau kufur juga boleh memberi makna engkar Eng, engkar ha, Kufur satu ada makna engkar Makna engkar kepada perintah Allah Atau boleh jadi juga kufur makna kufur ne'mat Kufur ne'mat Dia lari dari tuan dia Bermakna dia mengkufuri ne'mat Yang tuan dia Kebaikan tuan dia bagi bagi dia dia telah lari ha, Jadi di sini kufur di sini bukanlah makna terkeluar daripada agama Kufur di sini ialah secara umumnya kita kata Dia ingkar Dia telah ingkar Dia dia, dia telah Apa panggil telah keluar daripada perintah Allah Subhanahu SWT Tapi bukan makna dia keluar daripada agama Contoh kan, kan biasa orang kata kan kufur nikmat kan ha, Kita kata nikmat Allah bagi tak syukur maka dipanggil kufur kufur nikmat tapi kufur nikmat bukan maknanya dia jadi kafir. Dia tak jadi kafir. Dia tetap Islam tapi kufur memberi makna ingkar. Kan ingkar, kan? Ha, contoh macam dalam dalam hadis lain kan, dia sebutkan kan. Siapa yang tinggalkan solat jatuh kafir. Kan? Ha, kafir di situ juga bukan seperti masa terkeluar agama. Tapi kafir di situ ialah sama ada buat perbuatan orang kafir ataupun ah uh, Nabi nak bagi tahu satu amaran yang begitu berat seolah-olah macam dia buat dia jadi kafir tapi sebenarnya dia tidak kafir kan okey melainkan kalau kata dia memang meningkari solat tu dia kata solat tak wajib maka menyebabkan dia tukar kafir okey sambung ini nak bagi tahu bahawa larangan keras kepada hamba jangan lari daripada tu tuan terus hidup dalam hamba kerana sebab itu bila Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu nak bebaskan diri eh, maaf Sayyidina Bilal Sayyidina apa Sayyidina Salman radhiyallahu anhu. Dia punya tuan dia kan zalim kat dia. Tuan dia minta macam-macam kan suruh buat kerja berat. Lepas tu bagi gaji pun sikit je. Upah upah sikit. Lepas tu Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu nak uh, Sayyidina Salman silah. Sayyidina Salman radhiyallahu RA, anhu nak bebaskan diri. Maka akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat telah bantu Sayyidina Salman untuk bebaskan diri. Tapi Nabi tak ada pun kata dia kau lari. Ha, tak, bahkan Nabi kata tunggu. Nabi sampai tahap Akhir sekali Nabi membantu dia untuk bebaskan diri. Kan tanam pokok kan, tapi 300 batang nak. Tuan dia kata kalau kau nak bebas boleh. Kan nah. kena bagi pek, kena bagi emas. Kemudian emas banyak kena bagi. Kemudian 40 kia... 40 kia... emas. Kemudian dia nak juga tanam 300 batang pokok kurma sampai masak Dah masak baru bebas. Kan jadi tak masuk akal maksudnya dia susah kan syarat, untuk syarat bebas jadi bila datang jumpa Nabi Nabi kata nanti kami akan bantu waktu saya bila Sayyidina Salman datang sekali itu pernah ni Rasulullah SAW minta para sahabat jom sekali kita semua bantu pergi pergi kebun dia ya? jadi sahabat-sahabat tolong bantu juga tanam Nabi pun tanam dan sebagainya akhir sekali barulah tahun tu juga berbuah Allah Maha Kuasa Allah buat tahun tak lama lepas tanam berbuah biasa lama tapi waktu tu juga masa katalah sepatutnya kadang-kadang ambil masa setahun setahun lebih tapi kurma tu Berbuah sebelum masa dia Tumbuh besar dan berbuah Dan uh, akhirnya dia pun dibebaskan uh, Jadi itu Tapi Nabi SAW tak ada berkata pada dia Lari Dan akhirnya Sayyidina Salman pun Akhirnya dibebaskan Dengan setelah dia memenuhi syarat Yang ditetapkan oleh tuannya Dia dipanggil istilah tu Dipanggil hamba mukatab Hamba mukatab Okey Imam Muslim Rahmatullah Al Alayh Meriwayatkan daripada Sayyidina Abu Mas'ud Al-Badri radhiyallahu Anhu Beliau berkata uh, Abu Mas'ud Al-Badri ni nama dia ialah Sayidina Uqbah bin Amr Al-Badri radhiyallahu anhu. Wa um Uqbah an Uqbah Abu Mas'ud Uqbah bin Amr Al-Badri radhiyallahu anhu. Ini bukan Ibnu Mas'ud, ini ialah Abu Mas'ud. Bil Abu Mas'ud namanya Uqbah bin Amr Al-Badri radhiyallahu anhu. Jadi beliau berkata kuntu adribu ulama li bisaut, fasami'tu sawtan min khalfi i'lam Abu Mas'ud. فلم أفهم الصوت من الغضب فلما دنا مني إذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو يقول اعلم أبا مسعود أن الله أقدر عليك منك على هذا الغلام فقلت لا أضرب مملوكا بعده أبدا وفي رواية فسقط السوط من يدي من هيبته Wa fi riwayatin faqultu ya Rasulullah wa hurr li wajhi Allah fa qala ama law lam taf'al la lafahadkan naru aw la massadkan nar ha ni hadis pula tentang perintah Islam kepada tuan ha tadi pasal padamba, pada hamba sekarang kepada tuan pula okey maksudnya pernah satu ketika saya memukul saya ni maksudnya Abu Mas'ud ni okey Abu Mas'ud ni cerita pasal beliau pernah satu ketika saya memukul seorang hamba dengan cemeti. Karena pukul hamba dengan cemeti. Dia libas dengan cemeti. Tiba-tiba saya mendengar satu suara di belakang saya. Suara tu kata apa? Ketahuilah wahai Abu Mas'ud. Kan macam suara tu macam bertempik. Wahai hey, Abu Mas'ud. Ha, macam tu lebih kurang. Hei Abu Mas'ud. Kan ok. Jadi namun saya tak mengenali suara tersebut. Disebabkan saya sedang marah. Mana permulaan bila dengar suara tu Saya tak hiraukan suara tu Baik uh, Ketika ia menghampiri saya Ternyata suara itu adalah suara Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Tengok-tengok Nabi Rupanya yang tadi duk Tegur di belakang tu Ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam Bersabda ketahuilah Wahai Abu Mas'ud bahawa Allah lebih berkuasa ke atasmu daripadamu untuk melakukan apa saja ke atas hamba ini. Mana Allah lagi berkuasa untuk berbuat apa-apa kepada kau lebih daripada apa yang kau buat terhadap hamba ni. Allah lagi mampu. Maka mana ni apa Nabi kata kau jangan lupa diri. Kau jangan ingat kau ni hamba kau, kau boleh pukul sesuka hati kau. Kan? Memang betul dia hamba kau. Tapi kau kena ingat kau jangan pukul hamba kau sesuka hati kau. Kau kena ingat Allah lagi berkuasa terhadap kau Mana kalau lah kau boleh pukul hamba kau Allah lagi berkuasa untuk hukum kau di akhirat nanti Itu kau kena ingat Wahai Abu Masud Maka Saya pun berkata Bila dengar pesanan Nabi itu Saya pun berkata Saya tak akan pukul hamba lagi Selepas ini buat selama-lamanya Terus waktu itu juga berazam Wahai Rasulullah Lepas ini saya tak akan pukul lagi hamba selama-lamanya dalam satu riwayat, cemeti itu terjatuh daripada tangan saya lantaran ketakutan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. bila dia tahu tu nabi, terus dia jatuh cemeti itu dari tangan. Dalam satu riwayat lagi saya berkata wahai Rasulullah, hamba ini saya merdekakannya kerana Allah taala. Terus waktu itu juga merdeka. Kan terus. Kan pada pukul nabi tegur terus. Kan ha, hamba ini huwa hurrul liwajhillah. Hamba ini merdeka kerana Allah taala. Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab Sesungguhnya jika kamu tak merdekakannya Maka kamu akan dibakar oleh neraka Atau kamu akan diseksa dengan api neraka Nabi kata itu jalan terbaik dia mereka akan dia Di sini Adakah kalau satu orang tu pukul hamba dia Kena terus merdekakan hamba dia Ini mungkin dalam kisah ni Ialah untuk situasi yang khusus Apa dia Boleh jadi dalam kisah ni Sahabat yang pukul hamba dia ni Ialah dia pukul berlebihan Ataupun hamba tak salah Hamba tak salah atau mungkin salah sikit Tapi dia pukul lebih-lebih Dia pukul teruk sangat Hamba dia mungkin salah sikit Atau tak salah langsung Tapi dia pukul melampau Maka oleh kerana dia pukul lebih, lebih daripada had Maka Nabi kata Nabi pun bagi ingat, ingat pada dia Nabi, ingat Kau jangan lupa Allah juga berkuasa pada Bukan, ukum kau Kan? Untuk hukum kau Kau ialah kau boleh pukul hamba kau ha, Tapi kau kena ingat Allah atas kau Allah boleh berkuasa untuk pukul eh, engkau untuk untuk bertindak pada engkau Ha, maka terus dimerdekakan hamba tersebut. Dan Nabi kata kalau kau tak merdekakan dia, di akhirat nanti kau akan ditangkap dengan api neraka. Jadi ini boleh jadi kerana dia pukul ni ialah kerana apa? Kerana berlebihan. Ha, lebih daripada kadar yang se sepatutnya. Ha, dia bukanlah tak boleh pukul hamba tu. Dia salah dan tegur sebagainya. Cuma dia ada kadar dia. Jangan lebih melampau sah sangat. Okey baik, sambung. Imam Muslim, Imam Muslim meriwayatkan daripada Sahabat kan, sahabat ni kalau dia kata saya tak akan pukul lagi hamba lepas ni sampai bila, bila Sahabat kalau cakap sekali dia semua hidup akan buat Kan ha. Yelah itu iman yang begitu kuat kan ha? kalau, dia, kalau dia kata dengan Nabi Saya tak akan buat lepas ni pukul hamba lagi Maknanya sampai semua hidup tak buat lagi ha, Sahabat macam tu, sekali cakap terus tak akan buat ha, Kalau kita ni iman lemah lah Kalau kita kadang cakap pun kadang, -kadang buat lagi Tak buat dah lepas ni, tak buat dah Tapi lepas tu buat balik Ha, kerana tu Allah Ta'ala buka pintu taubat Sebab kita ni lemah Kan Allah buka pintu taubat Sebab kita ni lemah kadang kita kata tak buat Tapi buat tu buat balik Tapi sahabat Radul Anum Biasa memana pun Sekali cakap terus tak buat lagi Sekali cakap Malik kalau dia kata dia berjanji tu sekali Lepas takkan buat lagi Macam Contohnya kan Saya dengar Hakim bin Hizam Radul Anum Hakim bin Hizam Radul Anum Ni cerita salah lain Bukan pasal pukul Hakim bin Hizam Radul Anum Sekali tu dia naik dia punya unta atau kuda. Lepas tu dia punya cemeti dia terjatuh. Terjatuh. Jatuh kat bawah lah. Jadi dia minta orang supaya tolong ambilkan. kan. Dan itu biasa lah. Sebab kadang, kadang nak turun payah nak turun, nak ambil, nak naik balik. Kadang, -kadang orang malas kan. Jadi dia minta lah orang tolong ambilkan. kan. Mungkin ada orang dekat waktu tu tolong ambil kan. Nabi SAW nampak. Kan Nabi kata siapa yang dia dia jaga diri daripada minta-minta kat orang. Maknanya minta tolong, minta tolong kat orang. Siapa jaga diri dia minta-minta tolong kat orang, maka Allah Taala akan jaga maruah dia. Kan. Bila dengar Nabi cakap macam tu, Hakim Nizam kata, selepas ni semua hidup saya tak akan lagi minta tolong dengan siapa. Maksudnya kalau tak perlulah, saya tak akan minta tolong dengan siapa. Kalau tak perlu. Macam macam tu kan dia boleh buat sendiri. Tapi tak buat. Lepas saya tak akan minta lagi. Sampailah Hakim Mizan Radul Anu sampai dia mati Sampai dia mati Lepas tu tak pernah lagi Apa-apa kerja dia minta harap pada orang Dia akan buat seni <guruh> Kan Kadang-kadang ni Jadi ada baiknya Sebab tu baru lama sebut dalam kitab fiqah Bahawa Isti'anah Isti'anah minta isti tolong orang sahaja Sedangkan dia boleh buat Maka hukum dia ialah makro Makro kan Kadang-kadang kan Kadang kan, kerja jadi sikit kan Pun ni kan Air kat situ itu lambik kan. kan Bos pula Oh lagilah kan ha, Jadi kena maknanya Apa dia mak, aa, Maknanya juga berusaha untuk melakukan perbuatan sendiri Itu baik ha, Kecuali para ulama' sebutkan dikecualikan untuk tarbiyah Tarbiyah lain Tarbiyah lain Sebagai contoh macam mana Contoh antara ustaz dengan anak murid dia Kadang-kadang ustaz tu dia nak ajar anak murid dia Supaya berkhidmat khidmat kadang anak murid tak tahu khidmat Kan ustaz dah haus dah oh, Dah haus betul tapi tak reti-reti kan nak ambil air tu ustaz dia. Ni contohlah. Ha, jadi kadang-kadang ni ada air eh? jangan terasa lah kan terasa lah. Ni ada air depan ni Dan saya tak minta air. Ni air air, ada. <laughs> eh, jadi dia tak reti. Kadang-kadang ustaz dia kata, "Eh, hey, ambil air." Bawa sini. Sedangkan ustaz dia boleh ambil air tapi nak bagi pesanan kepada anak murid dia, "Kau pam pam lah ustaz kau nak air kau kena ni." Air ha, ni ni. Itu untuk suruh tarbiah dibenarkan. Atau kadang-kadang mungkin dengan orang bawahan, contoh antara ayah dengan anak tapi pun tetap kalau tak perlu maka tak perlulah tu. Kalau tak perlu maka tak perlu. Maknanya kalau tak perlu untuk macam tu maknanya usahakan untuk bekerja sendiri. Ah sebab tu dalam Islam sebenarnya buat kerja dengan tangan sendiri adalah terbaik. Kan? Dengan tangan sendiri adalah terbaik. Kan? Ha jadi itu diusah... perlu diusahakan. Ha biasakan diri kan? Ah jangan nak mengarau orang. Walaupun dia bos. Kadang-kadang ah -kadang, tapi ada kerja mungkinlah boleh seorang tapi kadang ada kali tidak. Kan? Mana ada kerja-kerja kadang-kadang kerja-kerja halus kadang buat sendiri kan Ini kadang ni Eh tolong ambil tu Tolong ambil tu Tolong ambil tu Tolong ambil tu, tu. tu. Semua Semua <laughs> tunjuk kan ha, Jadi kadang Kena di Lagi-lagi eh. ha, si suami ni Kan ha, jangan Jadi si suami juga Ada kala kadang-kadang Memang betul Isteri akan berkorban untuk buat untuk suami Tapi ada kala kadang, -kadang suami Bukanlah setiap masa berharap pada isteri Kadang, -kadang juga ambil kan ha, Tapi isteri juga Satu sudut ialah Berusaha seboleh mungkin untuk khidmat pada suami. Ah, ha, tapi suami juga bukanlah setiap masa kan mengarah sana sini. Kan ni. Kan tempat bas tangan kat situ je. Ya. Tu tempat bas tangan tu sini je. Ya. Tak dia tolong ambil air bas tangan. Oh ni suami macam ni teruk betul. Kan. Ni tempat wastangan tangan sini sini je. Ya. Pun tak isteri kena ambil air bas tangan sendiri untuk dia. Walaupun perbuatan isteri tu bagus tapi suami tu tak bagus perbuatan tu. Kau bangunlah sikit basuh tangan kat sini. Kalau kau buat macam ni pun sampai. <laughs> kan. Jadi kerana ni, jadi suami ambil berat benda ni kan. Jadi jangan ada sebab so, satu dalam kitab itu bahawa kadang-kadang minta tolong tanpa keperluan makruh kau ni. Kan mana ni? Mana buat kerja se sendiri kan. Ha tapi isteri juga berusaha seboleh mungkin untuk khidmat pada suami. Ha tu pihak isteri. Jadi yang tadi tu pesanan untuk suami, isteri jangan sibuk. Kan? Ha, yang pesanan untuk isteri pula iaitu usaha untuk khidmat Seboleh mungkin kepada su suami. Okey okey, sambung. Jadi sahabat ni kata sekali dia, makna semua hidup lepas tu tak buat lagi. Okay, Imam Muslim rahmatullah alaih meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man daraba la lahu haddan lam yati aw la tamahu fa inna kafaratahu an yu'tiqah bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang memukul atau menampar hambanya disebabkan tak melaksanakan sesuatu tugasan Sekejap eh, dia sekejap Bukan, ni salah lah terima ni Siapa yang memukul atau menampar hamba ni disebabkan tak melaksanakan satu tugas ni Salah, salah, salah Terjemah ni salah ni, bahkan lari Maknanya terjemah ni kat sini Siapa yang memukul atau menampar hamba dia Disebabkan Satu kesalahan yang dia tak buat Satu kesalahan, disebabkan satu kesalahan Yang hamba tu tak lakukan Dia tak salah pun maksud dia nanti eh atau kita terima balik sesiapa yang memukul betul enggak kan sikit terima eh terima tu kena betul lah kan sikit sesiapa yang memukul atau menampar menampar hambanya disebabkan satu kesalahan yang dia tidak lakukannya maksudnya sebenarnya dia tak buat pun kesalahan tu tapi tuan dia ingat tuduh dia buat ataupun ingatkan dia buat maka apa dia maka kifaratnya ataupun dia punya penebusnya adalah memerdekakan hamba terse tersebut Ha, Nabi SAW maknanya bagi galakan. Kan kadang satu orang hamba tak bersalah. Dia pukul hamba dia tu. Ataupun dia penampau hamba dia tu. Maka Nabi kata kafarah yang terbaik untuk dia. Ialah apa dia? Bebaskan terus hamba tersebut. Ini galakan Nabi ni bukan wajib. Ulama kata sunat. Galakan Nabi ni bukan wajib. Sunat. Sunat. Ha, tak wajib. Maksudnya siapa ni? Jadi tu saya kata dalam Islam. Islam menggalakkan untuk merdekakan hamba. Ah ha, selain daripada diberikan galakan kan satu orang kalau merdeka hamba akan dimerdeka dia dia akan jasad dia akan dimerdeka dari api neraka tapi bahkan begitu juga satu orang kalau dia pukul hamba dia tersalah hamba dia tak salah tapi dia pukul hamba dia, dia ingat hamba dia buat nabi kata jalan terbaik bagi kafarah ialah dia merdeka hamba dia walaupun ini tak wajib sunat tapi ini satu jalan dalam Islam iaitu memberikan galakan supaya merdekakan hamba hamba kesambung Imam Muslim dari meriwayatkan daripada Suaid bin Muqarrin radhiyallahu anhu beliau berkata laqad ra'aituni sabi asabatin min bani muqarrin ha, ma lana qadimun illa wahidah la tamaha asgharuna fa amarna rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nu'tiqaha anim sesungguhnya saya saya adalah daripada kalangan tujuh saudara daripada bani muqarrin ni kabilah namanya kabilah bani muqarrin Tujuh saudara di sini maksud dia kami ni tujuh beradik. Kami ni tujuh beradik daripada kalangan kabilah Bani Muqarrin. Kami hanya memiliki seorang hamba perempuan. Suatu hari saudara saya, saudara saya ni atau kita tak adik lah. Terjemah adik lagi mudah faham. Adik saya yang paling kecil telah menampar hamba tersebut. <laughs> Jadi lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kami agar memerdekakannya. Ah ha, ni pun samalah. Kan? Ha, jadi maknanya dia kata kami ni ada tujuh beradik daripada kabilah Bani Muqarrin. Kemudian kami ada memiliki satu orang hamba perempuan. Satu hari adik saya yang paling kecil tampar dia. tanpa ha. tampar hamba tersebut marah. Ni mungkin tak tahulah ada kesalahan tak ada kesalahan tak sebut pun. Tapi lepas tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami agar memerdekakan hamba tersebut. Ini juga boleh jadi hamba tersebut tak salah. Ataupun dia tampar tu melampau sangat kan ha, agak saya berdising ke tata kanan sampai tanpa tak tahu macam mana kan tanpa kuat betul kan ha memang kadang warak kau tanpa tanpa betul punya kan <laughs> memang kan jadi itu apa nama eh, Itu Nabi SAW alaihi wasallam supaya hamba tersebut dimerdekakan ha, kalau untuk umat secara umum ini sunat tapi kalau untuk mereka bila Nabi dah suruh jadi wajib sahabat kalau Nabi suruh merdekakan ada ha, dia kena merdekakan Ah ha, tapi untuk fatu hukum itu sunat. Kan okey. Imam Bukhari dan Imam Muslim rahmatullah alai meriwayatkan daripada Al-Ma'rur baca Al-Ma'rur Al-Ma'rur bin Suwaid. Beliau berkata Ma'rur bin Suwaid ni tabi'i beliau, berkata, sahabat. Ini, tabi beliau bukan sahabat. Ma'rur bin Suwaid ni ialah tabi'i beliau ni bukan sahabat. Okey beliau berkata ra'aitu Abadzarrin radhiyallahu anhu wa alaihi hullatun ala ulamihi mithluha. Fasa'altuhu 'an dhalik فذكر أنه ساب رجلا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فعيره بأمه فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنك امرؤ فيك جاهلية هم إخوانكم وقوالكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أقوه تحت يده، فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس ولا تكلفهم ولا تكلفهم ما يغلبهم فإن كلفتموهم fa'ainuhum alaih. MasyaAllah Islam luar biasa betul. Okey Tuan-tuan tengok. Okay. Ma'rur Ma bin Suwaiq ni cerita. Beliau kata, saya pernah melihat Sayyidina Abu Dhar radhiyallahu ta'ala anhu memakai satu pakaian yang terdiri daripada kain dan selendang. Abu Dhar radhiyallahu anhu ni Abu Dhar Ghifari lah. Sahabat masyur. Nama ni, asal nama ni Jundub bin Junada. radhiyallahu ta'ala anhu meninggal dunia pada tahun 35 Hijrah, 34 Hijrah. Ada kata 32, ada kata 34 Hijrah. Masyur 35, lebih kurang sebelum Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wafat. 35 Hijrah. Lebih kurang tak lama lepas tu Sayyidina Uthman meninggal dunia. Tapi yang, yang beliau meninggal dunia ni zaman zaman Sayyidina Uthman, tahun 35 Hijrah. Okey baik. Ada kata 32, 34, ada kata 35. Okey baik. Jadi saya melihat Abu Dharr radhiyallahu anhu memakai satu pakaian Okey, yang terdiri daripada kain dan selendang. Dia bukan selendang ni, selendang ni maksud ridak, ridak. Macam yang kawan-kawan kita pakai kan, dan ni kan. Ha, tu panggil ridak. Masa saya nak budar pakai baju, jadi ada kain dan ada juga letak ridak kat atas ni. Tapi zaman dulu, ridak, diorang tak pakai macam kita pakai ni. Zaman dulu ridak minta bang, baling. Tak ada hal balingnya. <laughs> Jimat masa. <laughs> mungkin tak apalah, mungkin tuan. Zaman dulu diorang pakai ridak, diorang tak pakai macam ni. Zaman dulu diorang pakai ridak, macam macam kain ihram lebih kurang. Orang zaman dulu kalau dia pakai dia kena hadis kan. Dia kata mereka pakai rida. Dia tak pakai macam kita zaman sekarang kita letak rida ni untuk amal sunnah lah tak rasmi. Tapi zaman dulu bila orang pakai rida, lebih kurang rida yang dipakai itu ialah macam kain ihram. Dia pakai macam ni. Bah, zaman dulu kain tak banyak. Zaman dulu kita tak ni orang pakai macam ni. Ah ha, ni orang pakai rida. Zaman dulu. Ha, zaman dulu kalau orang pakai rida, orang pakai macam ni. Di e zaman dulu, diorang tak ada baju macam kita tau. Ini Arab main komis. Komis ni tak ada pendek ke baju Melayu ke apa ni. Yang mana dah dipotong ikut bentuk badan, tu komis. Zaman dulu, diorang pakai macam mana? Satu pakai kain kat bawah, diorang pakai tinggi sikit. Kan, kadang-kadang mungkin kalau orang tu kurus, kadang-kadang turun -kadang terturun sikit kain ni. Macam kain ihram tu. Ni atas. Atas lagi diorang pakai ridak. Ridak tu diorang pakai macam ni. Ha, jadi e, diorang tak ada ni. Diorang tak ada baju macam kita sekarang. Komis. Kan ha? Tapi bila dah maju, zaman-zaman kemudian bila dah makin maju, Ha, maka yang masuk yang ma'ruf ni orang pakai komis dah. Orang tak pakai dah macam ni. Tapi zaman zaman awal tu, zaman Nabi, kebanyakan orang pakai baju, dua lain pakai. Dua lain. Kain dan ridak atas. Dan ridak tu macam ni. Lebih kurang, macam ihram ni lebih kurang. Ah ha, tu kadang-kadang ridak tu pun pendek je kadang-kadang. itu kadang-kadang dia punya ketiak pun terbuka. Ada kala kadang ridak pun tak ada. Di zaman Nabi kadang sahabat punya miskin, susahnya. Ridak pun tak ada. Jadi tak tak, tak, tak ada baju. Mana baju ni orang terbuka. Ha zaman tu orang susah kan? Jadi biasalah. Sekarang kalau buat yang pakai yang tu, kan orang mau tengok ni orang tak betul kot. Sebab kita zaman sekarang semua ada baju. Orang miskin ada baju. Jadi zaman dulu dia orang tak dia orang pakai ridak macam tu. Faham eh? Ha, jadi ini dipanggil ridak. Ini dipanggil ridak. Di zaman dulu, kadang-kadang kalau dah dia orang pakai komis, kalau komis dah ada, maka komis di mana baju yang jadi putih ikut bentuk badan, maka dia orang tak pakai ridak lah. Kadang-kadang dia, dia orang pakai ridak, ha, itu tapi kadang-kadang lah. Kan atau satu lagi bentuk pengguna rida Zaman dulu bila pakai kain tu Kadang kain tu pendek Kadang-kadang diorang pakai macam ni Macam ni Kemudian rida tu tutup sini Ni bau ni Bau ni. ni kan terbuka kan Sebab diorang kain tu pendek Jangan faham kain ni panjang Ni panjang kain ni Kadang kain tu pendek Oleh kerana kain tu pendek Kalau tutup atas tak boleh Faham eh Dia diorang tutup macam ni Untuk dah tutup pusat semua Dia diorang tutup macam ni Kemudian ni dia terdedah Maka untuk terdedah tu Tutup pinjam Haji Roslan baling ya? tak ada hal saya tak marah pun alamak <laughs> kan saya kes, saya kesian kan nak kena bangun dan semua kan Ah, ha, jadi ni dah terbuka ni sini terbuka tu anggap ni terbuka ni ni terbuka maka dia tutup macam ni boleh faham ah ha, tu, dalam kitab bagi tahu afdal kadang bila satu orang tu kalau ni dia pakai ridak untuk tutup juga ni tapi kalaulah satu orang tu dah sempurna tutup pun sunat pakai ridak untuk amalkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam Air ha, kadang-kadang dia pakai macam ni Kain dia pendek, maka ni terbuka Maka ini ditutup pakai ridak Kadang, -kadang orang terima ridak dengan selendang Terima ridak selendang tak sedap Dia bukan selendang Kalau selendang, perempuan ni pakai ha, Itu selendang ha, Jadi tuan-tuan cari Itu saya tujuan saya terangkan ridak ini Supaya kita tahu apa betul apa dia ridak tu Yang dalam hadis ni Akan, ha, macam mana okay. Okey, nak pulang sini. Jazakallahu khair. Jazakumallahu khair. Okey. Jadi, uh, mana dia pakai satu pakaian yang tadi pada pakaian sempurna lah. Pakaian sempurna yang kat pakaian tu adanya terdiri daripada kain dan juga rida. Okey baik. Mana saya nak buat pakai pakaian macam tu? Okey baik. Dan begitu juga hamba ni yang turut memakai pakaian yang sama. Okey, tengok hamba dia pun pakai pakaian yang sama. Maka saya menanyakan, maksudnya hamba dia pun pakai pakaian standard ke? Sebab zaman tu kadang hamba kadang tak pakai baju. Hamba hamba lelaki ni. Jadi kadang hamba zaman tu tak pakai baju. Kadang pakai kain je. Atas tak buka, Zaman dulu kain atas ni ada hamba tak pakai baju pun. Atas tu buka. Tapi bila dia datang jumpa Abu Zar, atau Anu. Abu Zar pakai pakaian yang elok. Ada ni patu satu set pakaian, satu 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 suit pakaian. Hamba dia pun pakai sama. Oh, dia kata ini hamba VIP ni. Ha, ni mewah hamba ni. Elok pakai. Jadi dia terkejut. Maka saya pun menanyakan hal tersebut. Dan beliau menyatakan Jadi dia tanya lah Zar, ni hamba berpakaian macam kau pakai juga Kan Maka beliau Dan beliau menyatakan bahawa Beliau Pernah mencela Seorang lelaki pada zaman Rasulullah SAW Dan beliau pernah mengedit seseorang Yang dikaitkan dengan ibunya uh, Ini terjemah tak kena Apalah ini Ini apa Terjemah lagi Kan Bukan dia maksudnya macam ni jadi nanti saya tengok bukti terima dia saya menanyakan hal tersebut dan beliau menyatakan bahawa beliau pernah mencederalah seorang lelaki pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey sampai situ betul sampai situ betul lagi dan beliau pernah ha ni dah lepas tu tak kena dan beliau okey yang dan beliau menyatakan dan beliau pernah mengejek tu dah salah haram. dan beliau telah mencerca tuan betul kan dan beliau telah pernah mengejek tu betul kan dan beliau telah mencerca lelaki itu dengan ibu dia. Beliau telah mencerca atau hina lah hina. Beliau telah hina lelaki itu dengan dikaitkan dengan ibu. Beliau telah hina lelaki itu dengan dikaitkan dengan ibunya. Okey. Kan beliau dikaitkan dengan di beliau kaitkan dengan beliau telah terhina lelaki tersebut dengan dikaitkan dengan ibunya. Macam tu terima hal. Maknanya Sayyidina Abu Dhar Radul Anu Dia ada gaduh dengan orang tu Mungkin ada balas maki ke apa Lepas tu Dia telah hina Dia telah caci orang tu Anu Beliau telah caci orang tu Dan kemudian dia caci-caci lah, Bila dia marah Kadang-kadang Kaitkan juga dengan ibu dia Kan kaitkan dengan I, ibu dia Kan macam sekarang lah Budak-budak kadang bergaduh Kan Dia gaduh mula Tapi lepas tu dia kata Bapak tak ajar Bapak kau tak ajar Bapak dia tak salah pun menaik nama rap. Kan atau dia tahu ni kan. Ah ha, lagi-lagi kadang naudzubillah kadang ada orang kadang dia bergaduh kan. Ha, dia kata dia kata anak haram. Oh no. naudzubillah kan anak haram. Bila satu orang tuduh satu orang tu anak haram, maknanya dia menuduh orang tu dengan ibu apa dia berzina. Kan ha, ini bukan sebab tu kan panggil orang anak haram ini panggilan naudzubillah jangan panggil sama sekali. Kan bila kita kata satu orang anak kau anak haram, kita menuduh ibu apa dia berzina. Kan sedangkan dia anak halal. Ya Allah Maha tahu tapi macam mana pun kita telah menuduh ibu bapa dia ni, ni ni satu ejek satu penghinaan yang begitu ber berat. Jadi yang dia tuduh ibu ni lebih kurang cantulah. Kan, dia tu ibu kau tak ibu kau tak guna, ibu kau perempuan kan. Sampai kain ibu pun, ibu kau perempuan perempuan jalan, Kan? Ha, ibu kau perempuan peleseran dia, dia tuduh ibu dia. Dia marah ibu laki tu. Sedangkan padahal dia gaduh dengan laki saja. Kan? Okey, sambung. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kamu adalah seorang yang masih berbaki sisa-sisa jahiliah dalam dirimu. Ah ha, tengok-tengok waktu tu Nabi dengar. Mungkin Nabi waktu tu tak ada dekat, Nabi dengar, Nabi bertegur dekat Abu Zar, perbuatan yang kau buat ni macam perbuatan orang jahiliah. Kau dah Islam dah, tapi kenapa buat perbuatan jahiliah dulu? Sebab so, zaman jahiliah dulu biasalah. Kalau bergaduh, maknanya kalau bertengkar, maknanya semua keluar. Kan, semua maknanya dihina kan ayah ibu pun dikeluarkan. Jadi itu Nabi kata kamu masih ada sakit baki sisi jahiliah dalam dirimu. Mereka ialah saudara dan khadam kalian. Ya Allah jadikan mereka di bawah kekuasaan ka kalian. Ah ha, jadi sebenarnya siapa yang dihina tu? Yang dihina tu ialah hamba dia. Kan dia kata dia maki laki tu kan? Lepas tu dia, dia sampai maki ibu bapak dia sekali, ibu dia sekali. Yang dia maki itu ialah hamba dia. Hamba dia. Tapi hamba lain lah. Hamba dulu kan dia pernah maki. Jadi lepas tu Nabi pesan, mereka ni makna mereka di sini, tuan buat sikit. Mereka di sini maksudnya hamba-hamba kamu tu. Mereka iaitu hamba-hamba kamu tu. Mereka iaitu hamba-hamba kamu tu ialah saudara dan khadam kalian. Ya Allah jadikan mereka di bawah kekuasaan kalian. Oleh itu, sesiapa yang saudaranya berada di bawah tanggungannya, maksudnya siapa yang mana dia ada miliki hamba lah. Sesiapa yang mana saudaranya berada di bawah tanggungannya, maksudnya seseorang yang kalau ada ada memiliki hamba, maka dia hendaklah memberikan dia hendaklah memberinya pak makan seperti makanan yang dia makan dan memberinya pakaian seperti pakaian yang dia pakai janganlah kalian membebani mereka dengan tugas yang memberatkan mereka jika kalian terpaksa membebani mereka dengan tugasan yang berat maka bantulah mereka dalam mengerjakannya ha ni maknanya nabi bagi tahu ni untuk untuk orang yang ada hamba kan nabi kata kalau boleh dia juga makan macam kau makan pakai macam kau pakai ...dan kalau kau bagi dia beban tugas boleh... ...tapi jangan berat sangat... ...kalau berat... ...maka kau juga bantu untuk dia lakukan tugas tersebut... ...oh ini indahnya Islam... ...kan ini sangat indahnya is Islam... ...makna begitu hebatnya is Islam... ...mai dalam ni makna mengajarkan kepada kita... ...supaya apa dia... ...makna bertimbang rasa... ...walaupun ha kepada ham, hamba... ...hamba tu walaupun ni... Hadis Nabi Zahir bila dengar pesan Nabi tu... ...sampailah mati terus... ...hamba dia pun macam dia pakai kan bahkan dari riwayat baik Sayyidina Abu Dzar pakai baju mahal pun tapi Sayyidina Abu Dzar ni bawanya zuhud jadi uh, beliau tapi siapa benda pun apa yang dia pakai mak itulah hamba dia pakai kalau dia makan itu daging hamba dia pun makan daging enggak kalau itu dia makan pizza hamba dia pun makan pizza ah ha, macam itulah maksud dia kan ha? kalau itu katalah dia makan makan satu makan itu juga hamba dia makan ah ha, mana sama di sini dapat kita ambil satu pengajaran mungkin di kalangan tuan-tuan juga ada ada bukan walaupun bukan hamba tapi boleh dikiaskan di kalangan tuan-tuan dan puan ada memiliki apa kadam-kadam ni bukan kadam jin tu <laughs> ada memiliki ada memiliki pembantu rumah maka juga ambil berat pakaian dia macam mana kan pakaian dia kan dia penat ke tak memang betul kita suruh dia untuk memanglah betul kita bagi gaji untuk kerja tapi kadang, -kadang jangan jangan tak timbang rasa ke dia kadang, kadang kita tahu dia pun dah penat satu hari kerja. Kita suruh malam bangun lagi. Kan? Dia tak aku aku bagi gaji kat kau kau tahu. Betul bagi gaji tapi kadang, -kadang ada kerja di tahap man yang manusia mampu. Ada kerja yang tahap manusia tak mampu. Jadi kadang, -kadang tengok kan macam mana. Ada yang paling penting apa dia macam dalam hadis juga bagi tahu apa yang mana dia makan, kau makan itu juga dia makan. Kalau tuan-tuan makan nasi berani, maka bagi nasi berani. Kalau tuan-tuan makan nasi berani panas, dia juga makan nasi berani panas. Ha, jangan yang sisa-sisa dia makan. Kan kita makan nasi biryani panas. Dahlah dia tukar masaknya. Dia makan sisa je. Kan sisa-sisa yang dah kering-kering. Kambing-kambing mana yang tu. Yang dah daging dan dah, dah, lemak dia pun dah dah dah, dah, dah tepu lah. Ha, itu dia makan. Kan yang tuan-tuan makan panas-panas. Kan jadi tak boleh macam tu. Maknanya adab ni ialah dia juga makan. Kan maknanya tak, kalau, kalau kita makan. Kita suruh disimpankan untuk dia. Kau juga makan untuk bahagian eh, engkau kan. Bahkan dalam Islam sampaikan nabi kata bila engkau makan persilakan juga dia makan. Kita baca hadis tu sebelum ni. Ah ha, punyalah hebatnya akhlak dalam Islam. Walaupun dia tu tak wajib tapi su sunat. Ha, lagilah pula pembantu rumah lagi tinggi dia hamba. Hamba ni lagi dah. Pun nabi kata makan macam kau makan. Pembantu rumah jauh lagi. Pembantu rumah bukan hamba kita tuan-tuan. Ah -tuan. ha, pembantu rumah satu orang alas pembantu rumah. rumah bukan hamba. Dia tak ada hukum hamba pun. Maka lagilah wajar kita ban bantu dia seperti uh, kita uh, apa kita beri kemanusiaan kepada dia lebih lagi daripada ham, hamba. Baik, cukup. Wallah alam. Ni adab kan. Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu taala anhu. Satu sahabat Nabi yang paling zuhud Abu Dharr lah. Allahu anhu. Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu anhu ni dia punya zuhud sampai sahabat lain pun tak boleh tahan. Uh, dia, dia banyak tegur. Zaman tu pun kerana khalifah-khalifah Sayyidina Umar pun kena tegur dengan dia. Sayyidina Osman pun kena tegur dengan dia. Dan sahabat-sahabat lain semua kena tegur. Ha, Sayyidina Abu Dhar al Sampai kan bila banyak sahabat report pada Amirul Mu'minin Sayyidina Osman. Kata ni Abu Dhar ni asyik tegur kita je. Susah lah. Kan? Tapi bukan dia tegur tu benda salah. Tapi dia ni keras. Dia ni kerana Nabi banyak bagi pesanan pada beliau ni berkenaan dengan zuhud. Jadi dia ni orang dia zuhud. Tapi pesanan yang sama Nabi tak bagi pada sahabat lain. Jadi dia ajak dia beliau anggap bahawa pesanan nabi itu wajib untuk beliau dan dia dan beliau menganggap untuk orang lain juga. Jadi kalau ada orang lain buat salah macam bagi dia ni, kan memang beliau akan tegur. Kan beliau kata kamu ni boros, kamu ni ni jadi orang tak tahan. <coughs> jadi zaman Saidina Uthman, orang ni banyak report dengan Saidina Uthman. Ini sahabat nabi ni Saidina Abu Dzar ni, dia ni banyak tegur kita, kita pun tak mampu dengan dia. Takut kita bertengkar dengan dia. Saidina Uthman memanggil Abu Dzar, Sayyidina Usman kata kau pergi tinggal jauh sikit Jangan duduk dengan orang Kau duduk seorang Supaya kau tak tegur orang Jadi beliau taat Beliau taat Nabi juga pernah pesan kepada beliau Supaya kalau kata siapa dia nanti eh, ketua kau kena ikut Beliau taat Beliau pun pergi pindah Tempat tu nama dia Rabadah Jauh sikit Jalan pergi Syam Dekat Madinah juga Tapi dia jalan jauh sikit Lebih kurang dalam belas km daripada Madinah Tapi asing Tempat tu kampung dia seorang duduk Mungkin dia seorang dia duduk Dia dengan isteri dia duduk Sampai dia meninggal dunia Duduk situ kan? Nah. Tapi sebelum Nabi meninggal dunia, Nabi bagi tahu dah, nanti kamu ni akan disolatkan oleh lelaki yang paling baik dalam umatku. Ha, jadi bila dia nak meninggal dunia, dia dah beritahu dengan istri dia nanti bila aku mati nanti dekat, kau pergi kat jalan, panggil orang datang ziarah. Ha, panggil orang nak uruskan jenazah aku. Jadi bila mereka dah dia meninggal dunia, satu kafilah lalu mereka nak pergi ke, Mekah. Jadi orang jadi isteri dia berkata, "Jom panggil ini suami aku mati." Jadi orang tanya siapa suami kau Abu Dhar. Jadi lepas tu diorang uruskan jenazah tu, diorang solatkan jenazah tu. Jenazah Abu Dhar. Dan yang solatkan jenazah tu, dalam tu ada Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud sahabat besar Nabi SAW. Hari itu Nabi kamu, Nabi kamu pernah beritahu, di kalangan kamu ni ada satu orang yang hidup seorang. Mati pun seorang. Jenazah dia akan disolatkan oleh orang yang paling baik dalam umatku. Iaitu Abdullah bin Mas'ud. Maksudnya bukanlah baik sekalian kesuan, tapi orang yang baik dalam umat ini. Dia cerita pasal Sayyidina Abu Dhar, Al-Ghifari, anhu Beliau ni zuhud, sangat zuhud. Jadi kalau kita nak cari satu orang yang nak cari terlah dan zuhud Beliau terbaiklah Satu orang yang sangat zuhud ha, Tapi Nabi pernah pesan dengan Abu Zar Nabi kata, Abu Zar Engkau ni tak layak jadi pemimpin ha, Kau tak layak jadi pemimpin Nabi kata awal Kau ni lemah, kau tak layak jadi pemimpin <laughs> Nabi kata awal dengan dia Bukan, ha. Maksud nak bagitahu apa dia Sahabat Radul Anum, walaupun mereka ni semua bintang-bintang Permata-permata Tapi mereka punya sinaran berbeza-beza ada orang dia punya kelebihan dia pada zuhud Tapi dia tak mampu untuk jadi khalifah Ketua Walaupun dia baik tapi tak mampu Dia kalau pegang jawatan tu Tak sesuai untuk dia Tapi ada orang yang mana ni Tapi dia sesuai untuk jawatan tu Contoh macam Ur-Rashidin Urashidin Kulafat rashidin mampu dengan jawatan tersebut Maka mereka jadi uh, khalifah ah, Jadi maksud nak tahu Sahabat Radul Anu pun mereka pun Pada mereka ada kelebihan yang tersendiri Yang mana tak ada pada orang lah, lain Ha, tu Nabi beritahu awal dengan Abu Zar. Abu kau ni lemah. Kau jangan sekali-kali minta jadi ketua. Ha, kenapa Nabi pesannya tu? Sebab Nabi tahu kalau dia jadi ketua tak sesuai. Maknanya menyebabkan semua orang bawah dia terpaksa lapor. Ha. Ya, buat dia zut. Ha, kan? Kadang, kadang kalau ketua, dia kena juga macam kalau kan, kalau kadang, kadang ada orang mungkin kadang, kadang dia tak biasa, kena mungkin makan kenyang sikit dan sebagainya. Kan? Ha? Jadi, tadi tak sesuai. Jadi ke ketua. Saya silap mana satu negara semua kena zuhud. Ha oh. Tentu. Dia tak mampu, dia itu kan. Ha. Walau ia Asyna Abu Bakar atau Anu Khulafa ar yang lain juga memang mereka berjimat cermat, tapi mereka tidak sampai tahap Asyna Abu Dzar radhiyallahu taala an. Anu kan. Jadi itu kelebihan yang bagi ada berbeza-beza. -be Okey baik, wallah alam cukup. 8.30 tiga dan dah lebih 10 minit. Tak apalah kita terus ha, apa nama kita semai sunat atau terus ha kamat nanti. Assalamualaikum. Ha.